yang baru, <laughs> <bila> tu, <laughs> nak jawatan atau sebab nak projek. Kes di akhirnya Presiden PAS uh, reveal dua sebab uh, iaitu uh, nak jawatan dan nak projek. Hmm. Tetapi apabila minta-diminta didedahkan oleh mufti, uh, datanglah tukang pukul daripada PAS, hmm. uh, Syahif Sulaiman hmm. uh, yang mengatakan jangan masuk campur dan sebagainya. <laughs> yang ini memang alasan biasa PAS tau. Lah. <cuk> <So, cuk> saya ingat tahun 2014, masa Kajang Move dulu kan, <cuk> Uh, dia akan mainkan naratif itu. Dia akan mainkan naratif um, PKR ni nak minta projek, nak habiskan duit kerajaan negeri tapi kita tak bagi mm -hmm. kan. Uh, uh, padahal dia sebenarnya isu yang lebih pokok lah. Isu mengenai konsistensi dan congruence uh, kepimpinan dalam Uh, pakatan rakyat di selangor macam tu hmm. sekarang terjadi kat dia hmm. isu sebenarnya ialah kelemahan dan perpecahan dalaman uh, di dalam pas perlis hmm. uh, sebab dia bukan berlaku sekarang tau ada siri penolakan uh, yang berkali-kali terhadap um, bekas menteri besar perlis ni cikgu syukur hmm. ni kan hmm. daripada kalah ydp kawasan Kemudian kalah AJK Pusat. Kemudian tak lagi menjadi pesuruh jaya PAS Negeri Perlis. Maksudnya isyarat tu dah berlaku lama. Hmm. Tapi ya lah saya faham lah. Saya ingat dalam, dalam PAS sebab dia besan kepada Datuk Seri Hadi. Hmm, hmm, hmm. Jadi almost untouchable. Jadi sebab itu, itu mungkin menyebabkan ada sekumpulan di dalam pas perlis itu merasakan kita kami kazil lah hmm. because kalau tidak dia akan mengheret seluruh pas perlis kan hmm. itu yang geng kami kazil ni akhirnya buat keputusan itulah tapi datuk sri hadi mm -mm. Uh, dia bercakap um, alasan yang diberikan itu adalah kepada walaun. Hmm. Ah <laughs> ha, dan dia anggap bahawa seluruh rakyat Malaysia ni adalah walaun. Jadi dia ulang benda yang sama projek dan bila dia sebut pasal projek kita fahamlah apa maksud dia bila dia bercakap kepada walaun hmm. kan. Jadi kita faham apa message yang dia nak berikan kepada walaun. Hmm iaitu memberi gambaran bahawa istana minta projek dan campur tangan. Mm -mm. Ha, jadi, walaupun dia tak sebut, perkara itu semua orang faham. Dia tembak dan salahkan kepada istana. Mm. Istana Perlis. Jadi sebab itulah bila uh, Mufti Perlis, Dr. Mazhar jawab dan tanya dia, kalau nak tuduh, kata orang minta projek semua ni, dia tak boleh tuduh sebarangan mm. macam itu. You kena bagikan bukti nama dia. Yeah. Dan maka berialah pembawa beg uh, Macam Syahir, semua yang lain tu Ramai-ramai um, uh, hentam Mufti Perlis lah Dan dia ada sampai komen yang kata Beria kata um, Orang agama Mufti ni tak payah komen pasal politik lah hmm. Muftis kan tak boleh komen pasal politik pula Sedangkan hmm. asas As pas <laughs> ironinya ialah agama dan juga politik ini tidak boleh dipisahkan. Ha, jadi itu masalahnya apabila naratif pas itu beria-ia hanya kepada walaun bukan kepada rakyat biasa. So benda ni agak menarik bagi saya sebab pulang tadi kepada perbincangan pasal power hmm. distance index tu. Hmm. Dia kecenderungan orang kita untuk ke like, macam kuatkan struktur-struktur hmm. hierarki ni dia bukan saja dari segi budaya dia hmm. dari segi agama pun hmm. dia, kita mengambil kita ada kecenderungan untuk enforce apa struktur-struktur hierarki dalam dua-dua konteks yang berbeza hmm. satu dalam konteks budaya dan satu dalam hmm. konteks hmm. agama tapi kali ni nampaknya struktur tu dia pelik sebab on the one hand you ada mufti hmm. yang tengah mengkritik perbuatan hmm. ataupun Uh, percakapan Presiden mm. PAS so boleh nampak cognitive dissonance dia mm. macam ok mana kita nak berbelah mm. sekarang ni di um, pandangan saya lah dan saya ingat hampir semua parti politik takkan bersetuju dengan saya lah dia sebenarnya bukan saja soal PAS ataupun organisasi agama uh, um, teknologi has moved politik dan kuasa di zaman dahulu um, oh ah zaman dahulu ni maksudnya 30 40 tahun ke belakanglah kan semuanya dibina melalui struktur organisasi hmm, hmm. Uh, so they very hierarchical tahu sebab itu macam contoh Partsen kan? satu sebab kenapa mereka boleh memegang kelantan sedemikian rupa kerana keseluruhan kerajaan Kelantan dan jentera itu you cannot tell the difference dah yang mana kerajaan hmm. yang mana pas hmm, hmm, hmm. kan dia so interchangeable hmm. selepas 40 tahun oh daripada hmm. tahun 60-an mereka memerintah lah kan jadi uh, daripada situlah daripada ada unit daripada sampai ke peringkat uh, DUN sampai ke peringkat kampung kan um, ini uh, pun sama di negara-negara lain. Contohnya hmm. kalau parti-parti yang kuat dulu, contohnya kalau parti Komunis, hmm. parti yang kuat, Labour Movement, hmm. ini sebenarnya based on their hierarchical kan. Tapi UMNO pun begitu. Amno hmm. uh, daripada atas kemudian itu yang kalau dalam uh, budaya politik Malaysia selalu beritahu ada jentera akar umbi yang kuat. Hmm. Perkara itu um, sangat berkesan dahulu kerana tidak ada akses maklumat. Mm -hmm. mm. Uh, jadi dia uh, um, berpaksikan kepada indoctrination, lebih kepada indoctrination kurang kepada keputusan dan juga judgement mm. um, rakyat atau anggota lah. But I think over the past 10-15 years eh, Uh, dia ada dua gelombang lah kan, satu gelombang internet tu, tapi the real game changer ni sebenarnya adalah um, <tuh> social media. <tuh> Sebab itu kalau tengok kerajaan China kan, dalam sistem politik yang parti komunis tu 100% in control. Hmm. Mereka membuat keputusan jauh lebih awal tahun 90-an dahulu, Google pun tak boleh masuk. <tuh> dia buat semua semua kalau, kalau ada social media daripada barat dia buat dia sendiri kerana they understand enough that technology will weaken uh, organisational structure because bila orang ada access kepada maklumat yang berlainan maka you know dia dah tak ikut dah ni line-line indoctrination semua ni kan mm -hmm. jadi um, cabaran kepada semua parti yang ada sekaranglah termasuklah parti-parti yang merasakan mereka sangat kuat sehingga ke akar umbi macam PAS kan. lama-lama hmm. um, uh, bila kita masuk pilihan raya dan juga untuk mendapat tempat dengan pengundi hmm. it is less of organisational structure more on narrative hmm. going forward and then yang itulah sebab itu PAS kan bila dia kena melalui krisis ini and by their standard krisis ni kerana ada 2-3 perkara besar yang berlaku lah pertama kerana pimpinan PAS Perlis sebahagiannya tak walak dah dekat Presiden <laughs> kan walak tak ada dah hmm. kan dia jadi Uh, anti-walaun punya fenomena ni kan. Hmm. Jadi benda itu benda yang yang sangat nightmare tau hmm. kepada PAS kerana perkara ini pernah berlaku tahun 2015. Hmm. Sehingga menyebabkan hmm. perpecahan dalam PAS sehingga adanya amanah lah. Jadi bibit-bibit itu sangat-sangat traumatik pada mereka kan. Uh, dan yang kedua, uh, sehingga mereka hilang kuasa lah di Perlis kan. Jadi it's uh, whatever orang PAS cakaplah. Sebenarnya itu ini tamparan paling besar kepada PAS sejak tahun 2015. Hmm. Mereka dah melalui trauma itu 9 tahun kemudian hampir 10 tahun kemudian berlaku balik lah hmm. kan. But eh, sebab itu kalau kita tengok uh, cara PAS menanganinya sekarang ni lebih untuk mengepung sokongan di kalangan anggota mereka sahaja hmm. kerana kelemahan utama PAS ialah naratif ha, itu tiba-tiba keluar balik Sanusi sekarang cakap kita nak mentadbir untuk berlandaskan kepada Islam. Eh, tiba-tiba tak ada karaoke dah. ha. So, 3-4 tahun yang lepas, Sanusi, Sanusi punya pembawaan ni hmm. cuba untuk kononnya membawa lebih image mesra rakyat, hmm. less emphasis on Islam semua ni, sebab tu dia mulut dia boleh tahan lah langsung, tidak melambangkan mulut ustaz ke mulut pas kan. Hmm. Kemudian cara dia, kemudian dengan karaoke-nya kan. Uh, sekarang ini tiba-tiba, oleh kerana melalui krisis ini, oleh kerana mereka tidak biasa menangani politik ini dari segi naratif yang lebih bersepadu. Hmm. Jadi dia kiri kanan, depan belakang semua ni. Presiden kata macam ini, tersalah tembak mufti lah, kemudian kantoi dengan mufti lah dan saya ingat uh, uh, lepas ini akan ada krisis yang baru pula dengan uh, Perikatan Nasional pula kan hmm. antara bas dan bersatu. So perkara ini akan berterusan lah kerana kelemahannya ialah indoctrination may not necessarily work all the time, especially hmm. dalam zaman social media yang ada sekarang. Jadi uh, sebelum kita pergi hmm. ke yang last lah, parti-parti hmm. politik yang mungkin akan wujud pada masa akan datang lah, hmm. mungkin dah tak relevan untuk ada sistem ketua bahagian ke? Mungkin hmm. sebenarnya. Hmm. Uh, itu fenomena yang berlaku di sebenarnya di seluruh dunia lah. Hmm. Dia dah tak relevan sangat dah organisational structure sampai ke bawah ni. Hmm. Dan pada pandangan saya dalam konteks Malaysia sebahagiannya ada baik hmm. sebab bila ada struktur bahagian cawangan negeri semua ni kita menghasilkan pelobi pelobi hmm. dan dan dan, dan untuk menguruskan peringkat-peringkat yang berlapis-lapis ni di di dalam struktur politik biasa uh, memerlukan kos yang tinggi mm -hmm. dan ketua bahagian tu nak projek, ketua cawangan ni pun nak inden and projek. Jadi semua mm -hmm. sebab kononnya atas dasar saya yang jaga parti ni, saya yang nak kena bayar ni mm -hmm. kan. jadi jaga akar umbi. Ha jadi menjaga akar umbi, uh, menjaga umbi. Uh, kan. lah. Uh, ha uh, kan. <laughs> jadi sebab itu Actually going forward. And I think lah kan, that is also part of the reason why di negara-negara lain, uh, banyak yang sudah moving away daripada this very rigid structure, hmm. fokus lebih kepada narrative direct kepada individual voter. Hmm. hmm. Okay, baik-baik, clear. Oh, tak, tak. Saya teringat uh, hari, <coughs> uh, hari semalam, eh, Zoran Mamdani finally sworn in as... Uh, hmm, 1st uh, January. Uh, So dia pun antara the thing best example um, yeah. moving away from the whole democratic to be party. fair US memang daripada dulu Uh, in fact daripada zaman 50-an pun tak ada rigid structure hmm. uh, structure uh, demokrat dengan republicans ni daripada 19th century pun dia campaign based hmm. and candidate based hmm. so kalau saya nak bertanding maksudnya I raise my own team I raise my money and then I pay dia tak ada macam kita ni bahagian uh, negeri kena menang kerusi hmm. tu tak ada, then you masuk primary you menang primary, you calon, you kalah primary, you tak payah calon lah. And dia terbuka luas kepada sesiapa. Yeah. So long as you have the strength mm -hmm. untuk kumpul your volunteer team dan juga untuk raise money to pay for the volunteer and the campaign, then you go on lah. So uh, cuma yang itu tu uh, dia dah dia dah mula menular ke banyak negara lah dan I think um, kalau di Eropah tu antara yang pertamalah ambil jalan itu adalah Macron. Hmm. Macron was the first that was 2017. I think and Macron, dia keluar parti dia, dia buat parti baru dengan budak-budak je pun. Semua orang tak ambil kisah pasal dia. <laughs> Within about a year dia menang tau hmm. because he knew how to tap into the public narrative kan hmm. and now you are seeing more and more around the world lah. hmm, hmm, hmm. do do you think that that ni dah tak jadi berialah so, so, dia so, jadi hidup keras dia interested sebab so, do you think that political hmm. culture hmm. boleh exist kat malaysia Politik kaca apa? Yang yeah, that uh, it's all about the candidate. Saya boleh rally how many people. My character, my campaign. Daripada berdasarkan parti. Uh, macam parti kita kan still kena ada or uh, presiden kena bagi watika uh. and all that. you. No, sebahagiannya itu adalah kehendak, apa nama ni? Kehendak undang-undang. Uh, Uh, hmm. untuk bertanding pakai logo sesuatu parti memang kena dapat kelulusan daripada presiden parti uh. itu so but maksudnya kat Malaysia ni sebab kita bukan presidential kita masih lagi parliamentary kan okay. westminster parliamentary system tetapi um, uh, kaedah yang kata oh kita ada 8 juta anggota maka kita akan kuat. That's not necessarily true though. If anything, DAP telah buktikan pun hmm. DAP is a very weak grassroots party. Hmm. Anggota DAP ada 100 ribu lebih je kan. Huh. For all but they, they are still over many years are the largest party. Hmm. Sebabnya ialah naratif kepada rakyat kan. So I think going forward uh, dia, uh, dia akan buka horizon baru kerana pandangan biarlah gen x boomer yang tua-tua ni semua ingat oh buat parti ni perlukan 100 juta. Hmm, ha sebab satu bahagian ni 1 juta setahun kena bayar. Actually that's no longer true sebenarnya. Baik-baik. Hmm dan ini beria. Hmm yang ini beria. Ha. Anything yang melibatkan bacok dan juga bos dia Datuk Seri Hadi Awang adalah beria. Hmm. Lagi beria dia berfusia. Tak boleh. Tak boleh. <laughs> boleh cuba lagi <laughs> tapi belum ni. <lagi. laughs> Itu tak boleh. <laughs> you have to watch pengumuman Fuziah Cukup Jumlah tu. You cannot get rid of your mind. <laughs> eh? nah, dia punya beria. Dia punya. <laughs> Kita